InsyaAllah hari ini kita akan mulakan kelas uh, untuk perbincangan sebentar lagi ya. Like, tolong share agar lebih ramai yang tahu. Kalau siapa yang belum lagi ada nota ini ataupun soalan ini boleh masuk ke grup telegram cikgu. Link ada di bio. Dalam grup tu cikgu dah share nota ini dah boleh muat turun lah untuk kita latihan untuk kita hari ini. InsyaAllah. Okey. Jadi soalan-soalan ini, kertas soalan ini telah digum, di, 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 ditulis ataupun di di disusun oleh cikgu Nick daripada Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor Semasyur. Jadi cikgu would like to to say thank you to her. Okey atas uh, kertas soalan inilah cikgu ambil daripada dia melalui kawan dia seorang lagi. Terima kasih di atas perkongsian ini. Semoga pahala tu sampailah kepada beliau. Okey, alright kentang sekali. Okey, terima kasih sudah hadir. Okey, terima kasih yang join hari ini yang baru hadir. Insya-Allah ah uh, perlahan-lahan kita slowly cuba fahamilah bagaimana nak menjawab fizik sekertas dua ini. Okey, cikgu kongsi pengalaman cikgu, cikgu kongsi apa yang cikgu tahu insya-Allah semoga bermanfaat untuk semua. Okey. Bagi yang terlepas rakaman ini nanti boleh Uh, cikgu akan insyaAllah, cikgu akan muat naik ke dalam uh, YouTube cikgu lah nanti uh, Rekaman ini. ni Ok, tolong share lagi ya, tolong share Terima kasih uh, Kak Salwa08 Tolong share video, terima kasih uh, Terima kasih InsyaAllah kita akan mulakan sebentar lagi Ok Cikgu pakai internet sekolah ke, internet siapa ni uh, Sekejap, uh, ok betul dah tu uh, Ok Ok Alright kita boleh mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kertas fizik macam kamu tahu akan ada tiga bahagianlah. Bahagian A, oh, sorry. Bahagian A, bahagian B dan juga bahagian uh, C. Bahagian A ni soalan-soalan structure yang uh, simple yang mudah untuk kamu jawab sebenarnya. Tapi uh, hari ni bukan fizik form berapa ya. Hari ni adalah kertas teknik menjawab kertas 2. Uh, teknik menjawab kertas dua, fizik uh, dua-dua form lah termasuk okay, Untuk SPM, siapa-sapanya akan menduduki uh, SPM sidang kedua nanti InsyaAllah okay. Alright, so kita ada teknik menjawab dia, kita nak bincang hari ni Soalan satu, daripada Pahang, trial Pahang 2021 Raja Satu menunjukkan beberapa satelit buatan manusia dari pelbagai negara So kita nampaklah ada lebih kurang 2, 4, 6, 6 satelit yang sedang mengelilingi uh, bumi kat situ Dan ada satu dua satelit yang berada dalam stationary uh, geostationary satelit jenis kategori ini Okay So soalan macam biasa cikgu akan bagi tahu yang kamu tahu soalan 1A soalan 2A soalan 3A sampailah habis semua soalan A A A ini kebanyakannya adalah soalan yang berbentuk uh, pengetahuan dia akan menanya tentang definisi contoh kita tengok soalan ni apakah maksud satellite geopegun uh, dia tanya macam tu soalan-soalan yang macam tu ini adalah pengetahuan uh, kalau siapa yang uh, dah ada list dekat dia maksud maksud definition term dah masuk-masuk definition hukum apakah hukum bernoli apakah hukum Uh, apakah maksud inertia? So ini adalah soalan untuk dicuri markah sebanyaknya mungkin. Uh, apakah maksud graviti? Semua kan? Uh, so ini adalah adalah tempat di mana lubuk untuk markah kamu. Orang oh, bayangkan free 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 dah ada aa uh, 10 10 markah. Uh, sebab kamu kena jawab 10 soalan kan. So kat sini dah free free 10 markah. Okay. So, what is meant by geostationary? Okay, kalau jawapan dia, kita tengok eh, jawapan dia. Satellite yang berada dalam orbit bumi geopegun. Ha, itu jawapan dia. Satellite yang berada dalam orbit bumi. Okay, keyword dia orbit bumi geopegun. Ha, itu maksud satellite geopegun. Kalau, kalau selalunya akan ada lah student ni, dia lupa dia akan jawab macam-macam lah uh, setelah yang mengelilingi bumi pada tempat yang sama. Uh, so jawapan dia ni. ini setelah yang berada dalam orbit bumi geopegun. Tu je simple je. Okey, soalan B. Nyatakan satu ciri setelah geopegun. Okey. Nampak tak kenapa dia ada satu perkataan dia bolkan? Ah uh, kat sini dia bolkan. Ni satu ni ataupun one ni dia bolkan. There Uh, there is a reason why dia bold kan dekat situ. Dia hanya minta satu. Ha, jangan kamu letak lebih daripada satu. Uh, ha, Okey, kalaulah time kamu tu tengah-tengah apa marking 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 skrip tu straight ataupun tegas lebih daripada satu dia tak terima walaupun betul. Ha, kalau dia longgar tahun tu kamu selamatlah. Kan tapi untuk mengelakkan tu letak satu je. So ciri-ciri setelah dia ada banyak ciri-ciri So just letak satu saja Okay antara ciri dia kat sini Kita ada banyak lah cikgu senarai kan Tapi kamu pilih just satu sahaja Okay just pilih satu saja Ataupun pilih ataupun letak satu sahaja Okay satu sahaja Jangan letak banyak Okay yang pertama Sentiasa kelihatan berada di kedudukan geografi yang sama Di permukaan bumi Ini satu ini poin yang yang uh, satu salah satu satu jawapan dia. Okey, a uh, salah satu jawapan dia. Kedua, beredar mengelilingi bumi dalam arah yang sama dengan putaran bumi pada paksinya. Okey, itu poin yang kedua. So kamu boleh pilih lah nak poin yang mana. Dan B, tempoh peredaran mengelilingi bumi ialah 24 jam. Okay, so ada tiga kat sini. Kalau kamu nak ingat, ingat yang paling pendek senang. Okay, tempoh peredaran bumi, eh peredaran setelah tersebut mengelilingi bumi ialah 24 jam. Pilih-pilih uh, yang itu. Okay, ingat eh, pilih satu saja. Jangan pilih banyak. Kalau kamu tulis tiga-tiga ni, kalau kena tahun uh, pemeriksa diminta untuk tegas, kalau kamu tulis tiga-tiga, dia kata walaupun ketiga-tiga tu betul, rugi satu markah kat sini ok alright soalan seterusnya apakah yang berlaku ke atas satellite ok what will happen to the satellite if the speed of the satellite is lowered ah ini ada kaitan dengan ah, centripetal force ah, ada kaitan dengan centripetal so apa akan jadi kalau dia slow ok siapa yang pernah dengar cikgu bercerita tentang bulan sebenarnya bulan yang Bulan yang mengelilingi kita ni sebenarnya dia sedang jatuh ke atas bumi. Cumanya speed dia tu, ha, kan? speed dia tu cukup-cukup supaya dia tidak ter terus jatuh. Dia akan sentiasa mengelilingi bungi, ha, bumi. Okay. So, jawapan dia kalau satanik tu slow, okay, ada dua kemungkinan boleh berlaku. Okay. Jatuh ke orbit yang lebih rendah, yang pertama. Okay. It will fall down to zero. Uh, Jatuh yang, yang orbit yang lebih dekat dengan bumi lah And then the second one It enters the earth Atmosphere Masuk dalam uh, Atmosfera bumi dan Start terbakar Ataupun uh, Boleh jawab bahasa Inggeris lah Tak nak kisahlah Fall into lower orbit So dua jawapan ni Yang sesuai lah Jatuh ke dalam orbit yang rendah Minim dia tak masuk pun atmosfera bumi Just dia turun sikit je Ataupun Dia terus masuk ke atmosfera bumi Dan pada masa ni tak boleh nak recover lah dan dia akan terus terperangkap dengan graviti bumi dan menghentam bumi. Okey. Nyatakan perubahan soalan seterusnya, nyatakan perubahan yang berlaku kepada daya memusat. So untuk jawab soalan yang berkaitan dengan satellite ni, you have uh, to have a good and understanding of centripetal force. Jap, macam mana nak eja dia? Salah aja ni kena ada idea macam mana centripetal force tu so apa benda ataupun daya memusat tu apa benda. Ah okey sebab ramai sebab benda ni silibus ni silibus tajuk ni dalam, adalah dalam silibusnya KSSM adalah tajuk yang terbaru. Jadi most likely ramai yang student yang skip ataupun ramai jugalah cikgu yang dia macam tak begitu terlalu dalam untuk tajuk ni. Aa, sebab ramai-ramai cikgu lagi yang masih nak nak ulang kaji balik tajuk ni. Okay, so apa akan terjadi kepada daya daya memusat itu cuci centripetal force yang bertindak ke atas satelit jika satelit dia punya jisim dia tu bertambah. Cikgu soalan uh, soalan C tu kena bagi satu ke dua jawapan. Uh, kamu nampak tak soalan C tu uh, satu saja, okay satu saja. Semua soalan bagi satu je, okay. Walaupun kamu tahu banyak soalan bagi satu je sebab markah dia satu je kamu tengok kepada uh, dia punya permarkahan dia skala satu satu lah masuk dia ok dan cikgu risau apa kalau kamu letak banyak-banyak contoh eh kamu letak contoh jawapan pertama jatuh ke orbit lebih rendah ok itu betul tetapi jawapan kedua ke kamu kamu kata uh, kamu kata Satellite kedudukan satellite tidak berubah contohlah kan waalaikumsalam cikgu Hilir selamat datang okey Ah ha, kamu kata satu jatuh ke orbit lebih rendah which is betul. Another answer you ask, you said the satellite remain uh, at the same position. Contohlah kan. Which is salah. So akan ada dua jawapan yang satu betul satu salah. Dalam kes ni kita akan sebut kan pemeriksa akan sebut kes ni sebagai kes yang contradict. Contradict. So bila kes contradict walaupun ada jawapan yang betul kamu dianggap salah. Ah, dianggap salah. So better avoid letak dua jawapan yang kontradik. Okey, boleh eh? Kalau kamu letak dua macam ni, dua-dua betul tak ada masalah, boleh. Ah, tak ada masalah. Tapi kalau salah salah satu ataupun kamu letak tiga, dua betul, satu salah. Ah, semua dianggap salah. Sebab dia kontradik. Okey, so what will happen to the force jika jisim bertambah? Ah, untuk jawab soalan ni, macam kata tadi, kena tahu centripetal force. Centripetal force diberikan oleh F equals to mv squared over r. Itu formula dia. Ini formula dia. So anything yang bahagian atas ni, okey. Bahagian atas ni naik m naik ke v naik ke dia punya force mathematically akan also naik. Ha, jadi jawapan dia apa akan jadi pada f kalau kalau gcm dia bertambah? So jawapan dia bertambah. Satu jawapan satu perkataan je. Tak payahlah kamu nak buat karangan. Pada pandangan saya, uh, daya akan akan berlakunya pertambahan daya. Tak payah. Satu perkataan cukup ismamadai. Ah, uh, sebagai pemeriksa pun nanti pemeriksa akan rasa macam okey mudah senang. Uh, tak payah nak kelang kabut. Okey? Alright, itu soalan satu simple tak ada masalah. Okey. Uh, selamat datang kepada yang baru hadir, yang baru join. Terima kasih tolong like lagi tolong share lagi bagi ramai. Ah uh, cikgu harap hari ni boleh cecah 100 orang view boleh ke? Agak-agak boleh ke? Ah uh, okey uh, selalunya kalau kita, cikgu live malam malam kan adalah dalam belas 20 semalam uh, naik sampai 50. Boleh ke pagi ni cikgu nak request daripada kamu untuk tolong like tolong share supaya kita boleh capai 100 orang view. Ah uh, semangatlah sikit cikgu kan. Okay? Okey, soalan kedua, soalan kedua. Rajah 2.1 menunjukkan sebuah manometer, okey, digunakan untuk mengukur tekanan gas. Okey, dalam ni yang cikgu cikgu highlightkan dengan warna hijau lah warna, warna, warna hijau ni. Dalam ni ada gas. Okey, in this tube dalam tempat bulat ni kan ada gas. So gas ni dia ada tekanan. Okey, dan tekanan ni disambungkan ke tube Ah, manometer ni macam tu cikgu warna kat supaya kamu nampak clearly what we are talking about okey so dia kata tekanan atmosfera ialah 75 ini ini general knowledge semua orang tahu tekanan atmosfera tu kat mana ah ni kat sini atm atmosfera okey atm okey so dia tanya lagi Soalan dia nyatakanlah kamu tengok eh nyatakan satu ciri so menyatakan lagi ciri Ini soalan-soalan pengetahuan am 2A mercury pad yang membolehkan mercury sesuai digunakan dalam manometer kenapa kita guna mercury kenapa tak guna air sirap ataupun air milo kenapa tak guna minyak pelincir kenapa kita tak guna uh, air kelapa why ada reason dia kenapa kita guna mercury sama juga uh, soalannya kalau boleh tanya kenapa uh, di dalam thermometer bulb-bulb dia tu ada mercury kenapa kita guna mercury why not kita just fill dengan uh, apa air gula ke ha kenapa kan so ada reason dia okey and the reason is kerana mempunyai ketumpatan yang tinggi okey mempunyai ketumpatan yang tinggi satu markah dekat situ. Takat didih tinggi cikgu. Uh, takat didih tinggi tu lebih sesuai untuk uh, termometer. Uh, warna legap boleh diterima. Takat didih tinggi tu cikgu rasa lebih sesuai untuk situasi termometer. Warna legap okay, boleh diterima cikgu rasa. Boleh diterima. Uh, betul. Uh, bagus juga kalau kamu skip uh, answering your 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 question your answer lah kamu share kat sini your answer. Cikgu boleh komen your answer. Okey? Bagus bagus. Walaupun jawapan yang diberikan oleh Kentang tadi betul takat didih dia tinggi. tapi kalau cikgu lah kan, cikgu prefer jawapan tadi tu takat didih tinggi untuk situasi termometer. Okey, so soalan kedua. Berdasarkan rajah 2.1, hitung tekanan gas terperangkap. So, kena ada gas terperangkap Dalam situasi ni aa, Dalam situasi ni, kamu kena tahulah aa, Formula nak kira dia tu aa, Formula nak kira dia tu Okay, jawapan dia Okay, kita ada Mula-mula sekali, first part Kita ada dia punya aa, P gas Yang cikgu lorekkan warna hijau tadi Kemudian, mercury tu sendiri Mempunyai tekanan aa, Ni tekanan gas Ni tekanan mercury Dan bila kita tambah kedua-dua ni Okay, kalau kau faham Gas Gas, dia ada tekanan Mercury pun dia ada tekanan dia sendiri Bila kita tambah dua-dua ni Dia sama dengan ATM yang masuk ni ha, ah, so dia macam tu Okay, mana dia tadi? Oh, ni Dia sama dengan P-ATM yang daripada luar tadi Okay, so jadi kita nak cari apa? Kita nak cari yang ni Kita nak cari yang ni P-gas ni Ha, kita tersusun balik rearrange P gas sama dengan P ATM tolak P mercury ha, so P ATM kita tahu 75 ok 75 di, per, di atmosfera bumi lah tolak dengan negatif 10 mana dapat negatif 10 ni ok negatif 10 ni datang daripada perbezaan dekat sini perbezaan antara dua turus ok yang ini tinggi dia 18 cm. Ni yang ini okey. Yang satu lagi side sebelah kanan ni 8 cm. So perbezaan dia adalah beza dia sama dengan 10 cm. Okey. So dalam dalam 10 cm apa? 10 cm mercury lah. So jadi bila kita tolak kedua-duanya the final answer is 65 cm mercury. Okey. Dua markah dekat mana? Soalan ni dua markah tau. Soalan ni dua markah. Soal markah yang last daripada dua ni adalah di sini satu. Okey, cikgu tukar warna merah. Satu adalah yang ini. Ni markah yang yang kedua lah ha, markah dia. Mesti jawapan yang betul bersama unit yang betul. Jawapan yang betul bersama unit yang betul. Kalau kamu just sekadar jawab 65 salah. Ataupun 65 mercury Salah 65 cm Salah Okay Mesti 65 cm mercury Hg tu mercury Okay uh, Mesti ada kat situ Alright Thank you very much Yang share Yang like Yang follow Yang baru datang Selamat datang uh, Yang baru hadir hari ini Hari ini kita sedang discuss uh, Teknik menjawab fizik sekertas 2 ya yeah. Okay So Uh, satu lagi markah dekat mana uh, kamu tulis formula ni kemungkinan tak ada markah lagi tapi ni, bila kamu isi maklumat dalam ni uh, isi maklumat dalam ni ini markah yang satu lagi dua markah di situ ok uh, mesti tunjuk jalan kira how do you get that 65 cm mercury so dua markah di sini Okey, ini yang penting yang depan ni sekadar untuk kamu faham situasi the whole situasi dulu Okey, the whole situasi Okey soalan seterusnya C gas terperangkap telah digantikan dengan air so you substitute the that green gas yang cikgu highlight tadi with some water dan mercury digantikan dengan uh, cecair m so kita guna air apa maksud kita guna air tu ha ketumpatan air berapa kita tahu guys tu keputusan adalah seperti yang ditunjukkan dalam rajah 0.2 so dikata ketumpatan air is 10,000 kilogram padu Ok, itu ketumpatan air dia Ok So, dia guna air dah Ni air kat sini Kita tengok gambar rajah dia Air kita guna warna biru eh Ok, kita guna air Lepas tu uh, Dekat sini Beza turus dia uh, Beza turus sebelah Sebelah cikgu tulis ni Satu Dengan yang sebelah sini Dua adalah sebanyak berapa sentimeter? 20 sentimeter. Okey, so dia kata hitungkan dan kedua-dua ni terbuka eh. Terbuka ada ATM yang boleh datang. Okey, kedua-dua ni boleh terbuka ada ATM yang datang. Hitungkan ketumpatan cecair M. You need to find ketumpatan cecair M yang berwarna kelabu ni. How do you go how do you do that? Okay, thank you very much Dr. Chanai. Eh? Okay for sending roti canai eh thank you very much help me for sending that roti canai ha, so how do you calculate ccm do you have any idea how to calculate it ha, tapi hari ni cikgu tak nak fokus content sangat cikgu just nak tengok macam mana kaedah menjawab soalan adalah 2 markah okey soalannya mempunyai 2 markah okey caranya adalah okey ha, ini formula dia Seribu... Okay. darab 18 pi darab 20 ah siapa tahu formula ni yang terlibat dekat sini boleh tak someone write down the formula ni, ni jawapan dia okey so kita 1018 sama dengan rho 20 so siapa tahu apakah persamaan yang menghubungkan ini? boleh tak someone write down formula apa ah okey Write down tu tak dapat markah. Write down tak dapat markah. Uh, satu markah tak ada. Okay. Rho uh, PH Rho G. Rho, uh, Rho GH sama dengan Rho GH. Uh, ada lagi tu. HP HP je. <laughs> Rho GH. Rho GH. Okay. Si asas dia Rho GH lah. Rho GH. Uh, sebab side dia sama je dua-dua. Dia seimbang kat situ. Okay. Okay. Rho GH. Yang ini isi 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 information dalam formula kita akan dapat satu markah okey kita akan dapat satu markah okey jawapan dengan unit yang betul satu markah ah uh, okey jawapan dengan unit yang betul satu markah okey ah uh, satu benda perkara-perkara baru cikgu nak bagi tahu untuk soalan yang Dua markah Kalau Okay If If Haa uh, Jalan kerja Jalan kerja Salah Okay Jalan kerja salah Jawapan Betul Okay Jawapan betul Jawapan betul Dalam situasi ni Kosong markah A. Uh, Jalan kerja betul, eh, jalan kerja salah, jawapan betul kosong markah. Ha, so make sure jalan kerja tu kena betul. Kalau berlaku macam ni, kalau berlaku macam ni, ha, kalau jalan kerja betul, jawapan salah, ini kita akan dapat satu markah. Ha, ini akan dapat satu markah. So kenapa yang tadi salah? Kenapa yang tadi kosong markah? Sebab dianggap meniru. Ha, dianggap meniru. Jadi make sure your jalan kerja mesti betul. Dan satu lagi, kalau you just write down 900 tak ada unit pun salah pun salah juga. Okay Alright. Hopefully sampai kat situ berita tu. Okay Now kita masuk soalan ketiga daripada kutipan dari soalan ni dia ambil daripada modul ICU fizik. Rasanya ICU ni negeri mana eh? Johor ah tak silap. Oh dia pakai tadi ni ni pakai formula ni Formula dia Ambil ni je Ini adalah ketempatan Rho Ni dia punya height dia ha, Sama macam tu je Boleh guna Kenapa Kenapa Rho ni Sebab G dua-dua boleh potong Kan Rho G H Sama dengan Rho G H G dua-dua benda yang sama ha, G boleh potong So tinggal Rho H Rho H Okay ha, So kita pakai formula inilah Pakai formula ini Okay Cuma G tu kita dah potong sebab benda yang sama. Soalan Transformers. Ah, Transformers ini pun uh, selama 3 tahun ke belakang ni. 2020 ada. 2021 yang terbaru ni. Terbaru ni macam tak ada pula. Ha, ah, ah, macam tak ada pula kan. Haa. Ah. Okey tak apa. So soalan berkaitan dengan transformers, apakah transformers yang ditunjukkan di dalam rajah 3? Ah ha, so kalau sebelah kiri input is greater than sebelah kanan output then obviously it will come it will become. Ni soalan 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 markah free eh. Soalan markah free. It will become transformers. Siapa nak jawab dulu? Ah ha, siapa nak jawab dulu? Soalan simple ni. Soalan apa? Uh, jawapan apa? Cuba. Siapa boleh jawab? Injak turun. Okey. Transformers injak turun. Bukan injak ya. Injak. Ah, uh, bukan injak. Ah, uh, injak turun. Transformers tak tulis, tak dimaafkan. Ah, uh, yang penting kataan yang cikgu garis ni mesti ada. Kalau kamu jawab turun saja salah. Ha, bukan drop down eh Bukan drop down Step down ha, Step down transformers ha, Drop down tu benda lain Okay Step down transformers Okay Kalau kamu just Terkadar jawab turun Salah Okay So soalan B seterusnya Terangkan mengapa Mentol dalam Gegelung sekunder Menyala So basically Ini adalah idea Soalan ni nak tahu Idea macam mana Transformers tu berfungsi Uh, ada soalan yang soalan macam ni yang boleh pergi ke empat markah, ada yang boleh pergi ke dua markah macam soalan hari ni yang kita tengok. Okay. So how do you explain uh, transformers berfungsi dalam dua point? Jawapan dia kalau boleh soalan-soalan macam ni bagi bullet point. Okay, bagi bullet point. Okay. So explain why the bulb in the secondary coil is light up. Ha uh, okey ini bullet point ni senang. Yang pertama arus ulang-alik mengalir dalam gegelung primer menghasilkan medan magnet yang berubah-ubah. Keyword dia cikgu highlightkan dengan warna biru. Medan magnet okey besarkan sikit. Okey. medan magnet yang berubah-ubah. Ah, ha, medan magnet yang berubah-ubah ataupun satu lagi keyword yang kamu boleh guna, tak ni ni ayat lain eh, ha? tak bukan sambungan. Teras dimagnetkan. So your core kat sini dimagnetkan. Ada datang arus, lalu dalam gegelung pertama ni dimagnetkan. Okey, itu itu poin yang pertama. dia tadi jawabannya okey. Yang pertama, kedua, kadar perubahan flux berlaku di gegelung sekunder. Ini yang penting nih. Kadar perubahan flux berlaku di dalam gegelung sekunder. Itu kalau siapa yang tak faham bagaimana transformers ni berfungsi akan menghadapi sedikit masalah lah untuk jawab. Tapi kalau dia faham Jalan kerja Transformers InsyaAllah dua markah boleh jawab Dan uh, Cikgu strongly highly, uh, advise you guys Untuk jawab dalam bentuk bullet point uh, Dalam bentuk bullet point Okay Alright Kita lihat soalan yang kedua uh, Soalan seterusnya Apabila Transformers dihidupkan mentol didapati menyala Dengan kecerahan Dengan kecerahan Okay Nampak tak soalan ini Okay. Dengan kecerahan yang normal So dia, you start your transformers Dia jalan macam biasa Sekiranya bilangan lilitan gegelung primer ialah 960 Ni n kamu yang pertama Ok n kamu yang pertama Hitungkan bilangan lilitan bagi gegelung sekunder So dia minta kamu cari n kamu yang kedua berapa Ah, okay Simple dia So Kena tahu formula yang terlibat Iaitu ah Ini formula dia Dalam kertas Dalam dalam kertas dua Formula ni diberikan di muka surat depan So kalau kamu write down ah, Formula ni balik dalam soalan uh, ah, Cikgu soalan traumas ni form berapa ya? Eh? Form 5 Ah Form 5 Form 5 di bawah tajuk elektromagnet. Okey. Alright. So ini formula. Kamu write down dia punya dia punya formula tak dapat markah. Tetapi, okay, kalau kamu masukkan formula dia ni dengan nilai-nilai yang diberikan, okay, and primer and sekunder uh, volt volt sekunder volt primer, then ini dikira satu markah. Okay, ini dikira satu markah. So rearrange balik matematik clear. Kamu akan dapat bilangan Dia punya sekunder punya lilitan Adalah 20 ha, Simple saja Simple saja Okay simple saja So voltan input arus ulang alik dalam darjah 3 Okay ni soalan yang melibatkan Tadi kalau kamu perasan Mula-mula tanya pengetahuan am Lepas tu dia lebih kepada bagaimana benda ni berfungsi Lepas tu dia, dia increasekan level sikit Melibatkan matematik dan soalan seterusnya Di ha, Dia mula kamu Kita kena kira Voltan input So ni voltan input Sorry Okay Voltan input Arus ulang alik Dalam rajah 3 Digantikan dengan voltan input Arus Terus so, Tadi kamu kira Sekarang ni dia nak minta kamu uh, Menjangkakan What will happen if you switch Between arus ulang alik Kepada arus terus Adakah mentol itu akan menyala? Tengok balik nak jawab soalan ni satu markah aje. Satu markah aje. Okey. Kalau kamu jawab macam ni, contohlah kamu jawab tidak menyala. Okey. Okey, adakah akan diterima jawapan ni? Cikgu bagi tanya kamu eh. Okey, cikgu jawab tidak menyala. Okey. Okey. Adakah akan diterima soalan ni? Siapa boleh tolong bagi tahu? Terima. Okey, jawapan dia tidak menyala diterima. Simple je. Okey. Jadi jangan takutlah. Ni soalan uh, menjangkakan. Okey, tidak menyala. Jangan jawab macam ni eh. Ya. Ha, ini tak leh. Ini tidak diterima. Okey. Ha. Okey. Soalan keempat melibatkan aa, uh, satu litat yang ada transistor lah. Transistor. Ha, uh, yang ini pun kalau siapa yang mas dah terlupa form 5 yang dah terlupa bagaimana benda ni berfungsi tolong revise balik Joseph. Uh, ha, kalau cikgu kan cikgu selalu remind student cikgu. Okay, dia akan ada ada apa panggil? Okay? Ada dua stick ke side, tiga side lah. Ha, uh, tiga side. Okey, dia selalunya macam ni. Yang warna green ni. Kemudian yang warna pink ni. Okey. Yang warna pink. Dan juga yang warna, kita letak warna apa? Warna merah lah katakan. Ha, warna merah. Dia ada ada nama dia, litar pengumpul, litar tapak. Okey, litar arus tapak, arus pengumpul. Okey. Oh, hilang. Oh, uh, lemak tiba-tiba dia hilang sendiri dia. Uh, lemak. malas malaslah nak warna balik. Okey. Yang kamu kena fa faham-fahami dengan jelas adalah okey, apa dia benda yang kena kena fahami dengan jelas. Untuk yang kawasan merah ni, rita utama ni berfungsi. Okey, yang warna biru tu mesti hidup dulu. Yang warna biru ni mesti hidup dulu untuk benda ni berfungsi. Okey, tugas warna hijau ni adalah untuk dia jadi potential divider. Kalau sebelah atas ni R dia tinggi Maksudnya voltage dia tinggi Biru akan mati Biru tidak akan hidup Bila biru tidak hidup Merah tidak akan dapat hidup Jadi untuk merah hidup Biru kena hidup Untuk biru kena hidup Rintangan ataupun voltage di biru kena tinggi Hijau kena kalah Cikgu selalu buat analogi mudah macam itulah Okey selalu ni So kalau kamu nampak ni simbol apa X ni ha, Ini adalah kalau siapa yang dah selalu biasa Ini adalah simbol LDR Ataupun uh, perintang PK cahaya okay? Perintang PK, PK cahaya okay, Soalan simple lagi ha, tengok, kamu tengok Soalan 4A Apakah itu transistor? Siapa boleh tolong bagi jawapan? Cikgu rasa Soalan 2021 ada jawapan Ada soalan ni Cikgu rasa So siapa boleh bagi jawapan What is transistor Cikgu nak tengok betul ke tak jawapan kamu Sebab dia ada dua kegunaan Tapi apakah yang utama dia tu Siapa boleh jawab Thank you very much yang baru hadir, yang tolong share, yang follow. Uh, likes okay, yang follow cikgu thank you very much so simple question siapa boleh letak jawapan dia apakah itu transistor uh, samakan arus uh, salah uh, samakan arus adalah proses rektifikasi komponen elektrik yang mempunyai tiga terminal terminal tapak terminal pengumpul terminal pengeluar oh panjang jawapan tu Ah, jawapan per bis tu cikgu macam suka sikit. Okay. So, jawapan dia adalah. Ah. Ni. Jawapan daripada we dia we do out satu komponen elektrik yang mempunyai tiga terminal iaitu pengeluar tapak B pengumpul C dan boleh berfungsi sebagai switch automatic atau amplifier. Noh dia bagi semua. Ah. Itu tambah lagi tu, ada lagi tambah. Ili membenarkan arus mengalir dalam satu arah saja. Okey. So, uh, transistor ini jawapan dia, panjang. Dia ada tapak EBC, dan juga uh, Swiss Automatic Ok cikgu ambil break sekejap Anak cikgu dia nak pergi tandas sekejap Kita break sekejap Kamu cuba selesaikan dulu Soalan seterusnya ni A, B, C, D Cikgu datang sekejap Bagi cikgu masa 1 minit Okey, cikgu dah kembali. Ha, so jawapan ha, dia ada jawab Swiss automatic diterima ha, membenarkan arus. Kalau siapa yang jawab amplifier dalam kes ni tidak diterima. Ha, siapa yang jawab amplifier tidak diterima. Tapi jawab automatic Swiss diterima ataupun dia jawab pengeluar E tapak B pengumpul C diterima. Ha, membenarkan arus mengalir dalam satu arah saja. Uh, oh, itu pun cikgu was-was juga tu sebab dia betul kalau ikutkan memang itu tugas transistor satu arah je boleh ikut cikgu rasa ha, boleh ikut cikgu rasa ok thank you very much uh, Ini form 5 juga. Still form 5. Okay. Elektronik. Yes. Ada orang minat bab ni. Ada orang suka sangat bab ni. Mungkin kemungkinan besar lepas SPM dia nak sambung dalam elektronik juga. Ha, uh, okey. Alright. So, <laughs> dia suruh cari X. X semua ada mana? <laughs> okey. Berdasarkan rajah 4 Okay. Berdasarkan raja 4 Pilih transistor yang digunakan dalam data tersebut So untuk soalan ni Ni pun soalan free mark sebenarnya okay. Uh, dalam silibus KSSM, yes kamu akan belajar tentang PNP dan juga NPN. Tapi dari segi aplikasi kita hanya guna satu saja. Satu sahaja yang kita akan guna iaitu NPN. Yes. Ah uh, saya lepasan SPM tapi ambil fizik kami ni. Ah uh, okey, ya. Yeah. Semoga all the best lah nanti. Okey. Ah uh, cikgu kalau tak letak simbol EB semua tu dapat markah tak? Just cakap pengumpul dapat. Okey, dapat markah ee uh. tu stand for arus dia itulah untuk untuk pengumpul apa semua tu tu just simbol dia tapi key pointnya yang tu dapat even kamu kalau kamu letak komponen uh, yang mempunyai uh, tiga terminal e, B satu lagi tu C kamu kena nyatakan E tu apa B tu apa C tu apa kena nyatakan tapi kalau tak tak nyatakan just kamu tak tulis e, B, C kamu tulis uh, pengeluar pengumpul uh, kan uh, itu diterima So, tadi kamu kena cari namakan komponen X. Okey, kalau yang ni salah agak sedihlah. Okey, agak sedihlah. Kenapa? Uh, untuk situasi ni kamu tak banyak kamu ada. Uh, okey, kamu ada uh, perintang peka cahaya yang kita tengok ni light dependent uh, resistor. Kamu ada yang berkaitan dengan haba. Uh, itu je tak banyak pun. Uh, e emitter. Uh, betul. Kena kena ni. Not not pointing in, non not pointing in. <laughs> Maksud dia, okay, alright. So apa akan berlaku pada act if the incentive intensity is low? Ha, so ini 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 yang kamu kena tahulah. So bila malam apa akan jadi pada perintang peka cahaya? Bila siang apa akan jadi pada pada LDR tadi? So jawapan dia adalah bila malam rintangan dia tinggi. Ah ha, so kalau kita tengok balik gambar tadi. Okey. <coughs> Okey. Dua-dua ada R. Dua-dua perintang ini perintang tetap, ini perintang um, peka cahaya. Dua-dua mempunyai R. Yang ni ada 10 kilo ohm. Dah fix. So bila siang, siang LDR akan nampak cahaya ni dan rintangan dia akan drop. Pup. Akan drop. R ni maintain kat situ lah Tapi bila kita compare kan Man Bila okay, bila kita waktu siang situasi ni waktu siang kita discussion kita R ni tetap tetapi R perintang rek pereka cahaya ni dia akan drop so bila kita compare perbandingan antara dua ni kawasan R kawasan hijau ni lebih tinggi R dia bermaksud V dia pun lebih tinggi. Jadi secara automatik kawasan yang warna biru ni akan tertutup, terpadam, mati. Dia tak berfungsi. Ha, maka dengan itu kawasan yang warna merah ni tidak akan berfungsi. Okey. Tetapi bila pada waktu malam. Okey, maksudnya bila tak berfungsi tu lampu ni tak menyala lah. Tapi bila waktu malam okay, situasi tu berubah sikit. Berubah macam mana? Okay, kita tengok eh. Bila waktu malam, LDR akan jadi rintangan dia tinggi. R dia akan meningkat lebih tinggi daripada 10 kilo ohm. Ha, mungkin 20, mungkin 30, mungkin 40. Bergantung LDR apa yang kita guna. So, bila LDR di R ni, warna biru ni lebih tinggi berbanding di sini, maka litar hijau ni akan tertutup, litar biru ni akan hidup, akan on ni tar biru hidup kawasan C atau eh, kawasan merah ni akan hidup maka mentol ni akan menyala itu efek dia ha okey itu efek dia okey itu cikgu secara ringkas lah okey apakah fungsi RB mana RB kita tengok balik RB ni RB apa fungsi dia siapa tahu simple je ni ni soalan-soalan semua satu markah satu markah satu markah ni. So, apa ini rintangan rintang, uh, perintang di kawasan tapak Siapa boleh tahu? Siapa ada idea? <coughs> Soalan simple eh. Ha? Huh? Selalunya kita fokus dekat komponen X. Ataupun komponen mental. Tiba-tiba dia tanya tentang perintang kat situ. Tugas dia apa? Apa tugas perintang? <coughs> Saya rasa malam EDR rendah sebab tak ada cahaya. Uh... Dia... Uh... Ka kaizura kai Bila tak ada cahaya, rintangan dia akan bertambah. Ha, itu LDR. Waktu malam tak ada cahaya, rintangan dia akan naik. Ha, okay. Sleepy. Okay, sleepy kan kan menghadkan arus, mengurangkan arus, mengawal arilan arus. Mengawal tu ismi kurang tepat. Okay. So, jawapan dia adalah menghadkan arus tapak. Okay, mengurangkan arus tapak ni Cikgu pun was-was juga uh, Yes boleh lah kot Mengurangkan boleh Tapi mengawal Tak boleh uh, Mengawal mengawal salah Sebab apa mengawal ni seolah-olah Kamu nak suruh dia patah balik ke uh, Dia macam tu kan Tak boleh Betul tu Widow we, Bila malam okay. <coughs> LDR okay. Pasak dalam minda kamu Bila malam LDR uh, Rintangan tinggi bila gelap. Tak kisahlah malam ke ataupun kamu tutup dengan tapak tangan ke, ia akan gelap. Ha, so bila gelap, rintangan R <coughs> rintangan LDR ni akan tinggi. Okey? Alright. Soalan seterusnya. Okey, kalau kamu perasakan tadi soalan 1, soalan 2, soalan 3 sikit je dia punya anak-anak soalan. Tapi soalan 4, soalan 5, soalan 6 ni dia dah mula meningkat bilangan anak dia tu. Okay? Ha, okey. Ha. So level level kesusahan pun semakin bertambah. Okey. So terangkan bagaimana litar itu menghidupkan mentol pada waktu malam. Ha, macam cikgu baru cerita tadi. Kan? Ah ha, cikgu cerita cikgu pecahkan ada hijau semua. Cikgu baru cerita balik. Okey. So jadikan empat bullet point. Keluarkan empat bullet point. Ha. Ni yang pertama. Bullet yang pertama eh, bullet yang pertama Okey. Waktu malam kurang ataupun waktu malam uh, Gelap gelaplah kan. Maka rintangan PPC ataupun LDR tinggi. Itu wajib starting point dia, ayat dia. Uh, rasanya yes SPM 2021 yang baru ni uh, cikgu perhatikan cikgu rasa cikgu nampak gambar LDR ni. Nah, uh, okey. So kemungkinan besar kamu akan ditanya ada 4 markah minimum 4 bullet point. Minimum 4 bullet point Point yang kedua Okay Voltan PPC bertambah Ataupun voltan PPC tinggi Okay Voltan PPC tinggi Okay Voltan PPC tu kat mana? Okay kat sini Kita tengok balik eh So ini Ini LDR tadi LDR Sorry So LDR R dia naik R dia naik V dia naik So kawasan yang warna biru ni nama dia voltan tapak. Ah ha, voltan tu V tapak V base ni increase. So V base tu increase. Okey. Voltan PVC, voltan tapak VB tinggi. Okey, nanti kalau ada siapa-siapa tertanya-tanya -siapa cikgu bagi tahu sekejap. Boleh tak nak tulis VB saja? Ha, boleh tak nak tak nak tulis voltan tapak. Ah ha, Jawapan mudah boleh. Sebab VB tu kita kita dah well known merujuk kepada voltan tapak Okey. seterusnya point yang ketiga maka arus tapak yang kecil mengalir transistor hidup ini key point dia ni ini key point dia ha, ini key point yang penting ada kamu boleh kata arus mengalir di tapak tadi tapi key point yang sebenarnya kat sini transistor hidup kalau tak tulis transistor hidup ni Maksudnya arus tu sekadar lalu dekat ni Tapi benda ni tak hidup lagi ha, So benda ni kena hidup Trans This transistor must hidup Supaya yang ni ha, Yang semua ni boleh mengalir Ah ha, Boleh mengalir Ok itu poin yang ketiga Dan yang terakhir ha, Wrap up lah bila dah transistor hidup Mentol pun boleh menyala So arus pengumpul besar mengalir Maka mentol Menyala Okay. Cikgu rasa susunan jawapan ni is the best lah. Is the best. Untuk explain how the transistor ataupun uh, circuit tadi berfungsi. Kamu boleh sikirin shot deh, In case tiba-tiba ada lagi soalan keluar macam ni. Okay. So, this is the best lah. Uh, for Mark's punya question. Okay. Alright. Uh, kita boleh go through lagi. Okey, Kita boleh go through semua ni. Cikgu rasa kita dah pun pukul 10 cikgu nak skip kat sini lah sebab apa ha, soalan 5 ni teknik dia menjawab tu ha, ok so, soalan 5 tak boleh skip soalan 5 tak boleh skip sebab ada satu benda yang penting kat situ ha, soalan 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 6 Soalan 6 boleh skip cikgu rasa Sebab dia tak ada Dia just jawab macam biasa je Tapi kat sini cikgu kena sentuh sikit lah Okay Sentuh sikit Okay Apa kenapa cikgu kata soalan 5 cikgu tak boleh skip sebab soalan ni okay. Soalan soalan lima ni kamu boleh baca balik dalam kertas kamu Apa benda yang dia cakap Tapi cikgu nak fokus dekat sini Ah, ha, Ni soalan ni Soalan B Soalan compare ni Soalan perbandingan Ah, ha, Ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Adalah soalan markah percuma ha, Dah lupa dah berapa tahun dah 6 tahun lepas limpas ha, Lepas ok So soalan comparison ni tuan-tuan adalah soalan free marks kalau cikgu boleh cakap ha, kenapa? ok kita tengok lah dia kata berdasarkan you, your answer is from this part Okay, your answer is from diagram 5 your answer is from diagram 5 compare the frequency of light A and B kita tengok balik tingkat, uh, soalan tadi uh, diagram 5 dan kita compare light A dengan B Pergi ke atas Tengok ni Ha ni frekuensi Ini A Ini B So obviously dekat sini A lebih kecil daripada B Dan cara untuk jawab soalan comparison Okay Cara untuk jawab soalan comparison senang je Kamu gunakan Teknik Menjawab soalan comparison. Okey, ini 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 tips dia lah. Gunakan tiga simbol ni. Simbol yang pertama, simbol ni. Okey, tulis simbol sahaja dibenarkan. Sebab ini adalah simbol matematik, bukan simbol sim sini sini. Yang kedua, yang ini simbol ini dibenarkan sama dengan dan yang ketiga kamu boleh guna simbol ini aa uh, gunakan simbol. Kenapa? Sebab kita nak elakkan takut ada student yang first time jumpa dia akan tulis macam ni. lebih kurang. ataupun uh, lebih aa uh, sikit. lebih banyak. Okey. Jadi soalan jawab, cara jawab pak, jara, cara jawab ni kurang tepat dan boleh salah terus. So gunakan tiga simbol ni je ha, Ok contoh eh Contoh eh Dekat sini Compare frequency of light A light B Kamu boleh tulis Frequency Light A Sekejap Cikgu patah balik Sebab tadi tu ada ruang jawapan Nanti dia nak buka jawapan dia Lupa pula So kita boleh tulis F A Ok Buat macam tu pun boleh diterima Ok tapi cikgu tak galak lah -galak. ha, Tak galakkan nanti Ada sebab dia Kita tulis je penuh Frekuensi Light A okay. Tinggalkan space kejap Okay ha, Mana dia tadi Frekuensi light A Tinggalkan space Tulis pula pasal sini Frekuensi Light B Okay Dekat tengah-tengah ni Yang kosong ni kamu gunakan Tiga simbol tadi ha, Dalam kes ni Macam ni lah Okay ha, Betul lah tengok, tengok jawapan dia Okay Mana dia jawapan dia ha, Dia buat macam tu je A kurang daripada B Jawapan macam ini pun skema terima Macam ini pun skema terima ha, Okay Soalan cikgu kepada kamu <coughs> Untuk jawab soalan ni <coughs> Sorry Untuk jawab soalan ni Perlu tahu fizik ke Tak perlu Ha, perlu tahu fizik ke tak perlu? Orang yang tak belajar fizik tengok di sini pun dah boleh tahu cara jawab dia. So itu yang sebab cikgu cakap ini soalan free. Ha. Sebab itulah cikgu cakap ini soalan free. Tak belajar fizik pun boleh jawab soalan ni. Okay. So jangan buang markah kat sini. So lagi soalan perbandingan. Okay. Soalan perbandingan. Okay. Ha, the maximum kinetic energy photoelectron emitted related with light A and B. So kita tengok maksimum kinetic energy Ini kinetic energy maksimal lah A Ini oleh B Ini oleh A So dekat sini kita dapat lihat Yang B Ah ha, Kita tulis je starting rate A dengan B B lebih besar Ah ha, okay. B lebih besar So jawapan dia senang juga kalau kamu tengok Dia tulis macam tu je Dia tulis macam ni je jawapan dia Uh, tapi cikgu sar sarankan kamu tulis penuhlah a uh, the maximum kinetic energy of uh, a lebih lebih rendah daripada b boleh tulis okey diterima diterima okey c seterusnya hubung kaitkan frekuensi dan tenaga kinetic maksimum bagi foto yang terpancar okey soalan c ni soalan relationship dan kamu bergantung kepada jawapan satu ni jawapan dua ni ha, jawapan satu ni dengan jawapan dua ni so tadi dia kata hubungan kinetik kan apa ha, dia kata frekuensi cikgu highlight kan kepada kamu frekuensi so semakin bertambah frekuensi tenaga kinetik. apa kaitan dengan tenaga kinetik cara jawab dia kamu guna semakin semakin ha, ini kaedah semakin semakin lah senang jawapan ha. semakin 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 ah ha, gitu boleh tak kena jawab berkada sonsang berkada terus okey uh, kalau ikutkan tak salah okey boleh jawab tetapi cikgu tak galakkan berkada sonsang berkada terus ni adalah kamu berdasarkan graf yang kamu buat daripada eksperimen okey graf yang kamu buat daripada eksperimen tapi dia nak jawab tak tak salah tapi cikgu cikgu suggest you answer this kind of question macam ni semakin bertambah frekuensi apa akan jadi pada tenaga kinetik dia? Okey. Okey. So, jawapan ni akan jadi frekuensi bertambah tenaga kinetik maksimum pun akan uh, bertambah. Haa, gitu. Okey. guna macam ni. Semakin bertambah frekuensi, semakin bertambah tenaga kinetik maksimum. Ataupun dalam bahasa Inggeris, frekuensi increase, maksimum kinetik energy also increase. Haa, so guna keedah macam tu. Okey. Haa. So ini lebih kepada calculation Kamu kena tahu formula okay, Lebih kepada calculation Kena tahu formula ni um, Tulis formula tak dapat markah Tapi Isi formula dapat satu markah uh, Jawapan Wajib dengan unit yang betul Unit yang salah Salah uh, Okay So itu soalan perbandingan Cikgu rasa cikgu boleh skip Sebab kita dah pukul 11 suku Cikgu nak nak fokus uh, Satu bahagian B pula Okey, ini bahagian B. Okey, kita lihat bahagian B. Ini soalan 7. Soalan 7, soalan 8. Okey, soalan 8, soalan 9. Okey, bahagian B. Bahagian B. Uh, so bahagian B ni kamu kena buat keputusan. Untuk keputusan apa cikgu? Okey, ini keputusan dia. First, choose satu je. Jangan buang masa untuk jawab kedua-dua soalan. Kamu akan ada bahagian B, kamu akan ada soalan 9 dan juga soalan 10 choose only one okey choose only one katalah kamu pilih soalan 9 kita fokus soalan 9 je dan dalam soalan 9 ni akan ada a b c macam biasalah a soalan simple b soalan simple c soalan simple okey soalan d soalan simple dan ada satu soalan lagi soalan e yang mana soalan e ni mempunyai 10 markah 10 markah Soalan E ni adalah soalan di mana kamu kena pilih you have to choose satu daripada apa yang dia bagi. Contoh dia bagi empat set kanta J, K, L, M. Berdasarkan kriteria yang diberikan dan kehendak soalan tu you have to choose J ke K ke L ke M. Ah, ha, kena buat macam tu. So, in order to answer this kind of question, cikgu fokus kat soalan E dulu, ya. Sebab ini yang penting sebenarnya. Okey, kamu kena buat kotak macam ni. Okey. Tolong jangan buat esik. Jangan buat esik buat ada perenggan lah. Apa, jangan buat macam tu. Satu muka surat kertas kamu tu, kamu buat kotak penuh macam ni. Eh, asal jadi macam tu? Okey, buat sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Kita guna... Kita gunakan kelebihan Apple. Okay. So, style dia itu kan no fill. Okay. Kotak dia macam tu je. So, buat kotak macam tu. Ada orang dia buat tiga tiga baris. Dia macam ni. Okay. Okay. Dan cikgu, mula-mula dulu cikgu ajar dua kan. Dan sekarang cikgu cikgu rasa battle tak tiga lah senang hidup kamu. Supaya kamu tak terconfuse Okey, yang pertama ni adalah kita nak tulis apa kat sini. Kamu tengok kat sini. Soalan ni dia kata uh, you anda dikehendaki okey, anda dikehendaki menentukan set kanta yang paling sesuai untuk membina sebuah teleskop astronomi. Okey, terangkan kesesuaian aspek-aspek itu dan tentukan set kanta yang sesuai. So kamu ada berapa aspek kat sini? Kamu ada Panjang fokus Kamu ada diameter Kamu ada jenis kanta Kamu ada jarak So ada empat Kamu dah diberi Empat dah Ciri-ciri dia tu, Ataupun aspek So kamu boleh letak kat sini Dia punya aa, Ciri dia First gitu tulis kecil, kecil-kecil kat sini jap Okay Apa yang kamu boleh tulis kat sini adalah Dia punya aspek Okay Yang pertama tadi Apa dia Panjang fokus So panjang Fokus Fokus Ok panjang fokus Kamu boleh follow cikgu Buat sama-sama ke Buat keluar kertas atas Buat sama-sama Ok lepas tu kita Tutup kejap ah, Tutup sekejap oh, Sorry Masalah sangat pula ah, Guna pembaris panjang lah Sebab tu pentingnya Ada pembaris panjang Lepas pem, Panjang fokus tadi apa Lepas panjang fokus Kita ada diameter Diameter kanta objek Tulis bagi penuh Bagi semua orang faham ah, Diameter kanta objek ok kanta objek so tulis kat situ ok kanta objek ni panjang fokus tulis juga kanta objek kanta objek ok sorry kita terlajak kemudian yang ketiga jenis kanta kanta mata ok jenis kanta mata ok Ah, ha, Macam tu Jenis kanta mata Okay dan Jenis kanta mata Last sekali kita ada kat sini Jarak antara kanta objek So cikgu tulis jarak je lah Nanti kamu dalam soalan dalam exam tu Kamu tulis jarak je ha, Jarak ha, Okay jarak, jarak je Kamu tulis penuh lah Maksud cikgu kamu, You write down full Cikgu tulis pendek je ha, Okay Okay So itu itu ni Okay Lepas tu dah ada aspek kamu nak tulis dia punya ciri-ciri uh, dia ciri-ciri dan juga penjelasan ataupun penerangan Ah, buat tiga macam ni nampak kemas sikit kerja kamu so contoh panjang Okay. panjang kita nak kantanya macam mana so, cikgu tak nak pergi ke konten lah so, minta maaf cikgu tak nak tak nak discuss tentang konten dia sebab tak cukup masa Okay. cikgu just nak tunjuk macam mana nak buat susunan jawapan dia Okay. Dalam kes ni, okey dalam dalam kita fokus kat panjang fokus dulu deh. Cikgu highlight kan benda yang kita nak fokus ni. Ah, uh, cikgu besarkan. Okey. So kita nak fokus dekat yang ini saja dulu. Okey, yang lain nanti kamu akan turut benda yang samalah. So, kalau kamu perasan, kita ada 50, kita ada 30, 50 30 benda yang sama. So untuk soalan yang ada nilai macam ni, jangan guna nilai. Jangan cakap okey, kita guna panjang fokus yang 50 cm. Jangan guna macam tu. Apa yang kamu boleh guna kamu tulis ini panjang fokusnya panjang. Yang ini yang pendek. Ah ha, itu je. So dalam kes kamu kamu nak guna panjang fokus yang mana? Yang panjang atau yang pendek? Ah ha, so kamu tulis lah kamu senaraikan kat sini. Ah ha, panjang ataupun pendek. Tak kisah apa ciri yang kamu nak. Lepas tu kamu buatlah penerangan dia. Ah ha, yang ni penerangan dia. Penerangan dia kamu goreng. Penerangan dia mesti melibatkan uh, Berkaitan dengan Kuantiti fizik Mesti melibatkan kuantiti fizik Okey, Mesti melibatkan kuantiti fizik Okey, Sekejap lagi kita tengok jawapan pendek ke jawapan panjang Cikgu just nak cerita dulu Jangan tulis nilai Okey, Dan juga penerangan dia sebentar lagi kita tengok eh. Kemudian kalau kita tengok diameter Diameter pun sama okay. Dia ada yang panjang Dia ada yang pendek ataupun yang tebal ataupun yang nipis. Ha ikut dalam ikut dalamlah dalam kategori ni kita ikutlah yang mana kan. So cikgu cikgu prefer uh, diameter ni kita letak tebal nipis. Ha tak tak tebal nipis. So kamu pilih nak tebal ke nak nipis. Letak dekat sini dekat ruangan ciri ni untuk diameter apa dia tebal atau tebal atau nipis. Pilih salah satu jangan letak dua-dua. The same Penerangan pun macam tu. Contoh, membenarkan cahaya ataupun titik fokus jatuh. Itu penerangan nanti. Kita fikir nanti. Okay? So, jenis kanta pula kat sini dia dah bagi dah. Ada dua je. Cembung ataupun convex dan cembung ataupun uh, cekung ataupun concave. Dua ni. So, kamu pun pilih lah kamu punya cermin jenis macam mana. Dan penerangan nanti. Kita, kita selesaikan ciri-ciri dulu. The best ciri-ciri untuk sebuah teleskop. Okay? Okay? Kemudian yang ini. Ah distant. So kalau yang ini kan kamu macam ah cikgu yang ini macam mana pula? Nak tulis panjang pendek ke tak macam mana? Okey yang ini kena tahulah untuk sebuah teleskop, okey sebuah sebuah apa ni apa? Ah teleskop dia punya ni mesti macam mana? Ah kena tahu beza dia teleskop dengan mikroskop. Mesti tahu. Adakah yang ini? Adakah yang ini? Mesti tak pernah jumpa lagi. Ataupun, eh tak pernah jumpa dah. Ada jumpa dah Okay atau, atau adakah yang macam ni So kamu perasan Ada dua benda yang sama So nak guna yang mana This one lah Kamu kena tahu knowledge Okay Boleh faham tak? Boleh faham tak? Boleh follow tak? Maksud cikgu Soalan 10 markah ni Okay Contoh kamu kata Kamu pilih yang D sama dengan tu Kamu tulis je lah uh, Tulis D Allah buat kau lah, hilang semua pada dah. Uh, Tulis D sama dengan Apa-apa benda-benda Buat penerangan dia Last sekali ha, baru kamu. berdasarkan ha, uh, ni saya memilih uh, contoh kamu memilih K katakanlah contohlah cikgu tak tengok apa benda tadi kamu memilih K sebab kamu saling balik mempunyai panjang fokus yang okey mempunyai diameter kanta objek yang mempunyai kanta jenis jenis kanta mata yang dan jarak yang saling balik yang ni untuk pemberian markah kamu akan dikira macam ni ini markah satu penerangan kalau penerangan betul markah 2. Ini markah 3. Penerangan betul markah 4. Ini markah 5. Penerangan betul markah 6. Ini markah 7. Penerangan betul markah 8 dan markah 9 yang ini. Markah 10 kat mana? Markah 10 adalah jika pair ni pair macam mana? Okey, cikgu highlight like kau hijau ni. Jika pair 1 dengan 2 ada salah satu ni betul. Kalau dua-dua betul tu alhamdulillah. Lah. Okey, kita akan dapat satu uh, tik. Kalau P3 dengan 4 salah satu betul, kita akan dapat tik. Kalau 5 dengan 6 betul salah satu, kita akan dapat tik lagi. Kalau 7 dengan 8 betul salah satu, dapat tik. Kalau ada 4 tik, you will get that 10 marks. Ah, uh, kamu akan dapat 10 marks. So kita tengok jawapan dia. Jawapan dia kat mana eh? Letak lupa, lupa, lupa dulu, lupa-lupa dah. Tak juga padam dulu. Ada tak cikgu letak jawapan ni kat mana-mana? Ah -mana? ha, ni jawapan dia. Ha, okay. Sorry. Ha, ni jawapan dia kat sini. So, ha, dia pun buat dalam bentuk kotak. Cuma dia, dia tak adalah, dia dia asingkan. Dia dia digabungkan ni. Sepatutnya sini boleh jadi kotak. Ah ha, ni boleh jadi kotak. Kotak lah. Ha, sepatutnya tu kotak kamu. Okay. So, panjang fokus kita nak yang panjang. Satu, markah satu. Penerangan dia ini jawapan dia. Ha, pembesaran linear besar. Okay. Banyak cahaya yang masuk ke dalam kanta. So itu teknik menjawab dia. So, finally you have to choose. Saya pilih J disebabkan. Ha, ni. Sama senaraikan balik apa yang kamu tulis ke atas. Panjang besar, diameter besar, kanta mata dan jarak macam tu. Ha. Kalau markah penerangan salah, boleh dapat tak markah ayat last cikgu? Markah maksudnya, ok, sleepy, sleepy, uh, sleepy tanya tadi, markah ke-10 lah cikgu rasa. Ok, markah ke-10, contoh lah kan, contoh eh, contoh kamu dah jawab macam ni. Tiba-tiba yang ini kamu salah tulis. Kamu kata, kanta, uh, diameter kanta mata adalah pendek. Contoh lah, contoh. Ok, ataupun salah kat mana-mana. Tapi bila cikgu semak, cikgu akan tengok kat atas ni. Pair ni, yang ni betul. Kalau kamu dah betul panjang ni betul ni betul ni betul ni betul automatically cikgu kamu akan dapat pair yang uh, ah, markah ke-10. Cikgu agak-agak SPM sesi 2 susah tak? Tak. Uh, tak tak susah. Kenapa? Sebab apa yang kamu dah, dah dalam syllabus KSSM tu a uh, form 4 dan form 5 kamu dah pun tahu. Bukan kamu tak tahu. Kalau kamu tak tahu, yes, akan jadi susah. Uh, so cikgu rasa tak susah. So itulah yang cikgu masukkan Soalan ke-10 pun, okay? ke pun lebih kurang sama lah uh, konsep dia okay? Soalan ke-10 pun lebih kurang sama Soalan ke-11 which is kamu tak boleh pilih Soalan ke-11 kamu tak boleh pilih pun uh, Dia akan ada satu soalan yang ni Nyatakan alat kawalan ni berdasarkan ni okay, 10 markah juga Beza dia dengan yang atas tadi adalah Yang ini kamu tak perlu Tak perlu apa cakap buat pemilihan nak guna dia, dia tak ada dia tak ada alat dia cuma kamu ubah suai. Ah, ha, cuba ubah suai. Okey. Jadi, jadi boleh buat cadangan jawapan. Cadangan jawapan lebih dari 5. Ah, ha, Kamu boleh buat banyak anything yang berkaitan dengan topik perbincangan dia kamu boleh senaraikan je salah betul nombor dua dalam nombor satu tadi bahagian A e, kalau kamu perasan kan bahagian A e, uh, kalau salah kalau tuan-tuan bahagian A e, bahagian A e, ya eh. okay, bahagian A e, soalan tu uh, satu markah soalan satu markah kamu jawab sekian-sekian-sekian kamu jawab sekian-sekian kamu bagi dua contoh kalau jawapan pertama betul Jawapan kedua salah. Overall, dikira salah. Overall, dikira salah. Tetapi, kalau bahagian B dan juga C, you are allowed to answer as many answers that you can. Salah, tak apa. Dia tak akan potong markah. Dia tak akan dapatkan kamu salah. Dia just tutup mata je So untuk soalan ni 10 markah ni Bila kamu buat kotak Buat 3 kotak Okay Cikgu pun dah suka Kaedah guna 3 kotak ni Nampak, nampak lebih Tersusun dan kemas Okay Buat macam tu Buat macam tu Okay ha, Buat 3 Buat tiga kotak Cikgu Okay Cikgu prefer kamu buat Uh, tiga kotak macam ni. Ah. Uh. Okey, buat macam ni. So ini aspek dia yang kamu nak discuss, ini ciri-ciri aspek dia, ini penerangan. Ah, uh, ini penerangan dia. So cikgu suka cara macam ni. Boleh buat sebanyak yang mungkin yang kamu tahu. Tak semestinya lima. Sebab apa? Sebab apa? Sebabnya kalau salah satu yang lain ada backup. So buat aja sebanyak yang mungkin. Okey, selalunya kita akan jumpalah untuk penerangan ni sebab apa? Dia ada kuat, Dia tahan, aa, tahan karat. So jadi macam-macam biasa, pastikan ada relationship dengan quantity physics dia kat situ. Ah simple kan? Aa, simple kan? Okey. So cikgu rasa itulah secara ringkas aa, kita recap teknik menjawab. Cikgu sempat lagi ke nak catch up yang form 4. Okey, kamu ada beberapa hari lagi, boleh je. Ah uh, utama kalau form 4 fokus kepada cahaya uh, dan gelombang sebab itu pun antara favorite soalan masuk. Ah uh, haba lebih kepada muatan haba, tengok graf muatan haba, tengok tengok uh, latent heat, haba pendam. Muatan haba dengan haba pendam, fokus kat situ. Uh, untuk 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 bab 3 Uh, itulah fokus kat situ dulu untuk form 4. Faham yang tu gerak tajuk lain pula. Ah uh, sempat-sempat insya-Allah. Fokus kepada gelombang cahaya dengan haba. Tiga tu boleh. So cikgu rasa dah sampai kat situ saja. Terima kasih. Uh, kita tamat awal pun tak apa boleh. Uh, kalau ada soalan nak tanya boleh tanya. Cik kita tunggu tunggu lah sekejap sampai 10 sampai pukul 11. Cikgu tak cikgu tak go for discussion sebab cikgu tak nak kamu rasa nanti rasa apa eh rasa tertekan. Oh, uh, cikgu saya tak faham lah tajuk ni tak tak. Eh. So jadi hari ni cikgu nak fokus kepada kamu cara nak menjawab saja. Kesilapan-kesilapan yang boleh dielakkan. Okay make sure jawapan final kalau kira-kira tak ada pecahan mesti dalam bentuk perpuluhan minimum dua tempat perpuluhan. Okay Dua tempat ataupun titik perpuluhan Pecahan tak boleh Okay pecahan tak boleh So all the best untuk semua Thank you very much yang hadir Thank you very much yang share uh, Thank you very much yang bagi gift Okay jika ada apa-apa boleh tanya Jika tak ada apa-apa kita boleh bersurai pelan-pelan Terima kasih semua yang turut serta pada malam uh, pada pagi ini Dan untuk final jawapan soalan-soalan semua ni Uh, cikgu akan share dalam grup telegram uh, Boleh follow cikgu Boleh boleh join grup telegram cikgu uh, Cikgu akan share jawapan sebentar lagi Di dalam ni Cikgu nak nanti nak skema yang boleh dibincangkan Yes Cikgu akan bagi skema Full skema dalam dalam grup telegram Thank you Helmi Sending Rose Okay uh, Ada apa-apa lagi Terima kasih sama-sama Boleh refer Kalau ada soalan Kalau macam Confuse juga Perlukan bantuan boleh refer, boleh tanya cikgu dalam grup telegram. Okay. Itu saja cikgu sampai kat sini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.